Kalau kita tak dapat mati syahid macam di Palestin. Okay. Sebab itu kita paling sikit harus ada jiwa jihad itu. Jiwa jihad pertama, jiwa yang sangat mementingkan sayang akidat ini. Sayang agama ini. Rasa sayang itu kena tebal. Mudah-mudahan kekuatan kita tidak tumpul untuk membantu. Pertama membantu dengan doa, kedua membantu dengan harta dan kekuatan, membantu dengan derma dan sebagainya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan hari ini kita masih dihujani dengan berita bahawa Palestin merupakan bumi para anbiya yang sedang direbutkan oleh Zionis, yang sedang nak dirompak semua kemudahan, diangkat semua kepentingan, dan akhirnya dibunuh mana saja yang lalu. Kalau ikut akta perang berbangsa-bangsa bersatu, perang tidak boleh melibatkan pembunuhan kanak-kanak. Perang tak boleh melibatkan pembunuhan orang perempuan. Perang tidak boleh membunuh orang-orang tua. Perang tidak boleh mengusik sekolah. Perang tidak boleh mengusik hospital. Perang juga tidak boleh mengusik perkampungan yang tidak terlibat dengan peperangan. Tapi apa yang ditentukan oleh PBB, apa yang ditentukan oleh apapun pertubuhan-pertubuhan dunia sudah dianggap tidak penting oleh orang-orang Zionis. Orang-orang Israel kerana mereka tetap mengatakan ini bumi kami. Sedangkan itu adalah bukan buminya. Jadi kekuatan yang kita nak angkat. Kalau dikatakan kenapa kita harus ambil pusing. Kenapa kita harus turut berjuang. Kenapa, minta maaf lah, mulakan sikit dengan ini. Mudah-mudahan kekuatan kita tidak tumpul untuk membantu. Pertama membantu dengan doa, kedua membantu dengan harta dan kekuatan, membantu dengan derma dan sebagainya. Kerana untuk menyelamatkan bumi para anbiya ini, bila kita kata bumi para nabi ini, maka kita ambil kira kalau kita tak sempat membaca pun, kita harus juga membaca. Kerana bumi ini bumi yang sudah dipilih Allah, taman-taman nabi. Ataupun kita kata bumi para anbiya kerana 20 orang nabi sudah pernah sampai ke Masjid Aqsa. Sebab itu kekuatan yang pertama kalau kita nak ambil kira paling dekat dengan Rasulullah, paling dekat dengan sahabat, paling dekat dengan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar dan kata-kata Salahuddin Al-Ayyubi. Ini di antara tokoh-tokoh dan ribuan pahlawan-pahlawan Islam yang meninggal di sana. Jadi bumi Palestin merupakan bumi yang harus lekat juga di hati kita. Sebab itu apa yang meminta, apa yang mengharapkan, kita yang bernama Islam harus terus menyumbang. Harus terus membantu, harus terus mendoakan. Okay? Kalau kita tak mampu pergi ke sana, maka ada orang lain yang mampu pergi. Tapi kita yang mampu pun, mungkin mampu dengan membantu. Bila nampak saya tabung Palestin, tolong ringankan tangan. Tolong bangun keyakinan bahawa aku sedang bersama. Begitu Palestin dipilih Allah sebagai bumi-bumi syuhada. Bumi-bumi jihad. Bumi-bumi perang yang membawa akhirnya mereka menjadi calon-calon syurga. Malah berita di Gaza memberitahu bahawa bumi Gaza yang sedang ditimbuni dengan runtuhan dan jenazah-jenazah yang belum dijumpai tidak lagi bau busuk. Sudah muncul bau wangi yang sangat wangi di bumi Gaza. Sebagaimana wanginya kubur Masitah, tukang sikat Fir'aun, yang Nabi dapat merasakannya ketika dalam perjalanan Isra Mi'raj bersama Jibril. Ini nak membuktikan kepada kita bahawa bumi Gaza sudah dipilih sebagai bumi-bumi syahid. Bumi yang matinya memang mati masuk syurga tanpa hisap. Okay, maka kita yang tak sempat ke sana, tapi Allah bagi kita hidup semusim dengan perang ini.
Harus mengambil kesempatan ini untuk memohon dengan Allah. Bukan sekadar menyelamatkan sahabat saudara kita di sana, tetapi memasukkan kita sebagai sebahagian daripada tempias-tempias untuk mendapat mati syahid itu. Dengan cara kita sendiri. Dengan cara doa kita, dengan cara zikir kita, dengan cara derma kita, dengan cara sumbangan kita. Sebab itu jangan sampai ada hati yang tak pernah fikir, ada otak yang tak pernah fikir pasal Palestin. Itu Palestin bukan kita, kan ada kena mengena pun, kan saudara pun, jangan. Saudara paling besar adalah saudara se-Islam. Saudara berdarah daging, kalau bukan satu akidah, bukan saudara. Okay. Sebab itu Nabi Nuh bila berdoa pada anaknya, Allah kata apa? Anak kamu bukan saudara kamu. Walaupun dia darah kamu mengalir di dalamnya, tapi akidah tak sama. Bila akidah tak sama, kita bukan saudara. Ini yang kita nak angkat. Jadi jangan merasa tak ada apa-apa rasa bila tengok anak Islam, wanita Islam dan hospital, sekolah semua dibom. Paling sikit setiap hari tolong angkatkan satu doa. Kalau boleh setiap kali solat, angkat doa untuk selamatkan Allah. Diberi pilihan, dan kalau kita sama-sama terlibat dari segi jiwanya, insya-Allah. Sebab kita hidup sezaman. Maknanya masa kita hidup, masa tu mereka dapat syahid. Kita mengharapkan doa kita juga akan menjadi sebahagian dari sebab untuk Allah pilih kita. Kalaupun tidak syahid di sana, tidak syahid dunia akhirat, sekurang-kurangnya dapat syahid akhirat. Syahid dunia matinya tidak perlu dimandikan. Tapi syahid akhirat. Maknanya dunia akhirat syahid. Tapi kalau kita yang tak sempat berjuang, berperang, kita kalau pun tak dapat syahid dunia, artinya mati kena dikapankan, dimandikan dan sebagainya, kita mengharapkan kita dapat syahid akhirat. Yang kita doa selalu, ya Allah ya Tuhanku, kurniakan aku mati husnul khatimah, mati yang bahagia. Kerana tanda-tanda mati bahagia itu memudahkan atau memaklumkan kepada orang yang hidup bahawa orang ini dipilih untuk mati syahid. Tapi kadang-kadang dia kata ada cerita wangi lah, cerita kuburnya terang lah, cerita nampak macam-macam. Itu pada yang mati husnul khatimah, mati yang baik. Kalau kita tak dapat mati syahid macam di Palestin. Okay. Sebab itu kita paling sikit harus ada jiwa jihad itu. Jiwa jihad pertama, jiwa yang sangat mementingkan sayang akidah ini, sayang agama ini. Rasa sayang itu kena tebal. Sebab itu bila kita tengok tanda dia tebal, bila kita tengok orang melawan perintahnya Allah, buat dosa sesenang-senangnya. Tak kisah Quran, tak kisah solat, tak kisah nak buat baik. Tapi yang nampak zalim sahaja. Ni yang kita takut. Langsung tak sayang agama. Bila tak sayang, maka tak ada perjuangan untuk mempertahankan agama. Sebab itu sekarang tanya, kenapa saya pergi masjid? Untuk apa saya pergi masjid? Kalau tak ada sayang Allah, sayang Rasulullah, kalau tak ada sayang agama, mana mungkin kita nak perjuangkan? Sebab itu jiwa jihad ini harus mengalir, bukan perang untuk pegang senjata saja. Perang mempertahankan balik, ya Allah aku dipilih masuk oleh Allah, dilahirkan di bumi Islam bersama orang Islam, tapi aku tak belajar tentang Islam. Aku tak minat belajar tentang Islam, tentang Tuhan, tentang dunia, tentang akhirat, tentang syurga, tentang neraka. Sehingga aku rasa hidup ni senang je, nak bahagia je, nak happy-happy je. Jangan main-main. Kalau tak ada usaha untuk mempertahankan agama, kita letih jadi hamba Allah. Okay. Belajar nak pertahankan. Kalau nampak orang langgar perintah agama, tegur. Tegur dengan tangan, tegur dengan mulut, tegur dengan kuasa. Jangan biar itu dia, kan kita, kan saudara kita pun. Kan kena mengena pun. Jangan. Kena tegur. Pusing kok mana tegur. Okay. Orang nak marah ke tak marah ke. Okay. Macam kemarin, pagi kemarin.
sedang kuliah ada solat jenazah. Kita turut serta solat jenazah. Walaupun bukan keluarga kita. Tapi itu saudara kita. Betul? Tapi sayangnya imamnya punya cepat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak sempat nak baca apa. Itu pun letih juga kita. Fatihah tak sempat. Apa pun tak sempat. Macam mana gayanya. Doanya mana. Selawatnya mana. Contoh. Itu pun letih juga kita kata. Allahu Akbar. Dah ramai dah. Yang datang tu ramai. Dah meragam pula. Kalau baca Fatihah pun tak sempat. Macam mana rasa? Solatnya tak letih kita. Jadi sekali lagi Umi pun kata, minta maaf banyak. Saya masih dalam masjid. Imam yang mengimam tadi masih ada. Maaf banyak-banyak lah. Minta lah bagi ruang. Okay? Contoh. Jadi dah yang tak tahu solat jenazah lagi. Jadi kalau kita nak jenazah kita disolatkan dengan baik, kita kena belajar apa dia solat jenazah. Jangan tak ada rasa kena-mengena. Ramai juga yang pergi Mekah ketika solat jenazah. Tak naik dia, tak berdiri dia. Itu orang Arab punya, bukan kita. Memang tak faham. Sebab kita pandang bahasa Arab, betul? Tapi terus serta, takkanlah rukun tiga takbir itu tak pandai. Nak baca apa yang tu tak tahu. Walaupun mereka disolatkan di Masjidil Haram. Contoh, ini kekuatan. Jadi sekali lagi kita nak ambil balik, minta maaf banyak panjang sikit cerewetnya ni. Puan ini aku tak sampai cinta Rasulullah ni kan. Okay, sebab ini sebahagian daripada cinta Rasulullah. Kenapa bumi yang ketiga? Sebab itu jiwa jihad yang ada pada jiwa orang-orang Palestin harus masuk ke dalam jiwa kita. Pertama, mereka sangat-sangat mengutamakan sayang agama. Apa tanda sayang? Pertahankan agama. Dan yang ketiga, impiannya nak mati husnul khotimah. Impiannya nak masuk syurga. Impiannya nak selamat dari api neraka. Ini tangga 3. Jiwa pejuang seorang yang mengaku hamba Allah. Seorang yang mengaku pengikut Rasulullah. Okay. Pertama, dia sangat-sangat sayang dengan agama. Maka sayang agama buat apa? Bukan tatang. Sayang Quran ni dah elok cantik ni. Tak buka-buka ni. Dah beli sampai batang sampai sekarang. Cantik je macam kat kedai-kedai. Sebab apa? Tak buka-buka. Tak ada siapa teringin nak buka. Datang sembang lebih baik daripada sembang dengan Quran. Itu tanda tak sayang agama. Sebab itu kata kita hamba Allah. Ini ayat Allah. Tak nak bercakap dengan Allah. Tak letih kita. Sebab masa solat kita bercakap dengan Allah. Baca Quran. Allah bercakap dengan kita. Tapi tak kisah pun cantik sampai ke sudah. Sampai besok bubuk tu. Betul ke tidak? Jadi tengok je. Cantiklah Quran dia kala-kala. Tapi tak pun cantik hati nak baca. Kalau di sini tak sempat baca, di rumah lagi lah payah nak. Nampak? Jadi pertama ketanda kita ni hamba Allah. Ini ulang balik dia. Kita sayang dengan agama. Dan makin sebab itu nak kena sayang Allah dulu. Nak kena sayang Rasulullah. Balik kita ambil sikit je Palestin. Boleh? Jadi kalau kita tak pergi sana, kita nak dapat bukan semangat. Nak dapat jiwa. Nak dapat keyakinan. Nak dapat karakter. Sasiah. Wanita-wanita Palestin. Okay, hari ini wanita Palestin tidurnya semua pakai tudung. Apa sebab? Bayangkan kalau andai kata rumah aku dibom. Okay, aku tetap mati tapi dalam keadaan menutup aurat. Cinta dengan perintahnya Allah. Tak ada takutnya dengan perang. Umur 5 tahun tiba pegang bom-bom ni tak ada biasa je. Cinta dengan belon meletup, takut. Sebab itu sekali lagi pertama bangun balik. Ini musim kita. Masa kita. Allah adakan peperangan itu untuk uji kita. Kita ni sedara ke tak? Kita nak rasa ke tak? Sebab itu kadang-kadang tengok di TV, kita rasa macam itu dekat sana. Tutup TV, tutup lah. Tak ada lagi rasa tu tinggal. Rasa nak berjuang tu hilang. Jadi kalau kita benar-benar
cinta dengan hamba Allah, cinta dengan Allah dan Rasulullah. Pertama tolong bangun rasa cinta tadi. Jadi dimulakan dengan cinta Allah dan cinta Rasulullah. Kedua, tolong bangun untuk pertahankan. Buktikan pada kita bagaimana kita mempertahankan agama. Yang termampu, bukan nak pegang. Kita tak ada cerita berdak pergi pegang bom kan nak serang orang Israel dah. Tapi kita tetap mampu menyerangnya dengan doa-doa kita. Dengan harapan-harapan kita. Okay, kerana kita cinta orang yang mempertahankan agamanya. Mempertahankan tanah airnya. Mempertahankan haknya. Dan yang ketiga, impian mereka bukan nak kaya. Impian mereka bukan nak senang. Impian mereka bukan nak kenyang. Impian mereka bukan nak menang. Kita nak kenyang. Ada makan tak lepas ini? Sebab itu one of the impian kita. Nak kenyang, nak menang, nak senang. Bila bahasa nak doa untuk orang susah? Kalau tiga ni masih jadi ketagih kita. Pertama tadi apa? Nak kenyang. Mana boleh kuliah kalau lapar? Kedekutnya orang masjid. Buatlah air kuih 2 biji. Betul. Sebab kita nak kenyang jadi nombor 1. Orang Palestin hari ni makan, esok tak makan. Okay. Sekali sehari dapat makanan tu bahagia sangat dah. Okay. Sebab itu sekali lagi bangun keyakinan. Kita diberi kesempatan untuk turut serta secara imannya, secara fizikalnya, secara materialnya, supaya kita benar-benar terlibat. Kamu makin dengar orang Palestin perang. Kamu tak buat apa-apa ke? Kata semua orang mukmin itu semua saudara. Tapi kamu tak rasa saudara kamu dibelasah macam ikan, macam sampah. Ni yang Allah akan tanya nanti. Okay? Sebab itu bangun 3 jiwa jihad ini. Sayang agama, pertahankan agama, dan impian nak masuk syurga Allah, mati syahid. Ini kekuatan. Sebab itu walaupun kita tak pergi perang, Sayyidina Umar meminta dengan Allah, ya Allah Tuhanku, jadikan aku mati syahid. Dia cerita dengan kawan-kawannya, dengan sahabat yang lain, impian aku nak mati syahid. Padahal, ya Sayyidina Umar, ya Khalifah, kamu tak pergi perang pun. Di bandar Madinah tak ada peperangan. Sebab perang tak boleh berlaku dalam bandar. Walaupun begitu, aku tetap berdoa dengan Allah untuk mati syahid. Jiwanya kuat. Impiannya kuat. Ini kekuatan. Sebab itu pada Umi sekali lagi. Pertama kita kata Palestin ataupun kalau kita nak balik dekat Baitul Maqdis ataupun yang kita kata Masjidil Aqsa merupakan taman-taman para nabi. Sebab itu kalau kita ambil kira, kita kata Nabi Ibrahim ketika berperang bergaduh dengan Raja Namrud dibakar, betul? Akhirnya Nabi menang, betul? Tapi dia dihalau, dia dan keluarganya keluar daripada Babylon dan akhirnya diperintahkan Allah untuk pindah ke Palestin. Nabi Ibrahim satu daripada nama yang harus kita faham, kita kenal dan kita ikuti. Betul? Kedua, kita ambil kira itu cerita Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi Ibrahim membina Mekah dulu, bina Kaabah dulu, bina Masjidil Haram dulu. Sebab itu bila sahabat bertanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, mana masjid nombor 1 paling tua di dunia? Masjidil Haram. Yang mana Nabi Ibrahim terlibat langsung untuk membina Kaabahnya. Betul? Itu masjid pertama yang dibina oleh Nabi Ibrahim. Kedua, bila Nabi Ibrahim berada di Palestin, maka dia membina Masjidil Aqsa. Dan itu masjid kedua. Kalau tak kenal Nabi Ibrahim, kita punya keyakinan bernabi itu sakit. Pindah ke sana. Kemudian kita juga ada Nabi Zakaria. Yang dah tua tak ada anak, akhirnya berdoa nak dapat anak walaupun isterinya sudah dikatakan mandul. Betul? Dapat anak mana namanya? Maknanya kekuatan doa itu dapat akhirnya siapa? Kisah Maryam. Okay, Maryam yang menjadi suami pula. Menjadi ibunya Nabi Isa. Lahirnya di Palestin.
bersalinnya di Palestin dan diangkat ke langit setengah dikejar ataupun diugut untuk dibunuh juga dari bumi Palestin. Nanti turunnya juga, walaupun turunnya di Syam. Syam itu sebahagian daripada Palestin. Okay, maknanya Nabi Isa akan turun balik ke bumi, okay, untuk membantu kita membunuh Dajjal. Okay, itu juga di Palestin. Kemudian kita kata Nabi Musa setelah menang dengan Fir'aun, mengangkat semua orang-orang Israel yang masih hidup dan mengaku untuk membantu ataupun mengikut Nabi Musa, akhirnya dibawa sampai ke tepi Palestin dan sayangnya tak sandak masuk. Allah perintahkan dalam Al-Quran, masuk, bawa orang-orang kamu masuk ke Palestin. Tapi orang-orang yang dibawa ketika itu, okay, tidak mau masuk. Kamu masuklah seorang-seorang. Kami tak hendak. Sebab itu mereka disesatkan 40 tahun. Tak ada negeri, tak ada negara. Ditawarkan 2 negara di Eropah untuk tempat orang-orang Israel. Tempat orang-orang yang sudah mengaku dia pengikut Nabi Musa, yang mendapat perintah daripada Gunung Tur Sina, juga dia berada di Palestin. Ini banyak kes. Sebab itu kita kata bumi ini bumi para anbiya yang kita mesti rasa terlibat. Okay. Jadi akhirnya itu cerita Nabi Musa juga di Palestin. Siti Maryam melahirkan Isa juga di Palestin. Bersalin goncang pokok kurma juga berlaku di Palestin. Okay. Diangkat ke langit juga di Palestin. Turun balik nanti juga di Palestin. Juga kisah Nabi Lut. Ingat Nabi Lut diterbalikkan, diangkat negerinya ke langit, ke angkasa, sehingga penduduk langit kata kami dengar bunyi anjing bergongkong. Kami dengar bunyi ayam berkokok. Maknanya dia angkat sangat tinggi, akhirnya diterbalikkan dan jatuh. Itu kisah sekarang kita ada laut mati. Laut yang ikan tak boleh ambil punya. Itu di antara sebab atau sebahagian daripada tempat di mana bumi Nabi Lut diterbalikkan. Kisah Nabi Lut juga larinya ke Palestin. Ini sebagai penyelamat. Nak bagi tahu apa yang sebab kita katakan Palestin adalah bumi para anbiya. Nabi Daud, kita pernah dengar yang Talut dan Jalut, betul? 2 kuasa yang sedang berjuang, raja dengan pahlawan, apa kita kata orang biasa. Dan ketika itu Nabi Daud masih remaja. Diajak oleh Jalut untuk membantu, akhirnya mampu membunuh Talut. Ini semua dalam Quran. Tolong ambil kira. Tapi kita tak tahu, tak kisahlah. Kan penting pun. Jangan. Ketika itu Nabi Daud merupakan remaja, muda sangat lagi. Tetapi sangat cerdas. Akhirnya mampu membunuh Talut dan akhirnya diangkat jadi raja. Sebab dia Nabi Daud di antara Nabi yang kita katakan cerdik yang sangat tinggi. Dan dia dapat membunuh raja yang berperang, akhirnya dapat kerajaan. Sebab itu antara raja yang paling kaya adalah Nabi Daud. Dan anaknya Nabi, siapa nama anak Nabi Daud? Sulaiman. Satu-satunya raja yang menjadi raja dan juga menjadi ketua agama. Jadi raja dan menjadi Nabi. Sebab itu kayanya ya Rabbi. Tak ada orang kaya selepas itu. Ya Allah, jangan bagi, tak ada lagi. Ya, akulah orang terakhir yang dapat 2 kuasa serentak. Sebagai pemerintah dan juga sebagai Nabi. Jadi kita katakan sebab itu antara Nabi Sulaiman juga ada tempat mihrabnya di sana. Okay. Dipanggil Sulaiman of Dun. Jadi maknanya ada tempat di sana. Di Palestin ada 3 tempat ibadah yang paling besar untuk orang Yahudi, orang Kristian dan juga orang Islam. Ketiga-tiganya masih ada dan selamat di sana. Dan Nabi Zakaria sudah, Nabi Musa sudah, Nabi Lut, Nabi Daud, dan kita kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama berlakunya perkataan Palestin masuk dalam peradaban orang Islam apabila ada kaitannya dengan kiblat. Ketika Nabi pindah ke Madinah, akhirnya Jibril turun pindah kiblat daripada Palestin, daripada Masjidil Aqsa ke Masjidil
Haram. Itu peristiwa besar yang ada terkait langsung dengan kehidupan Rasulullah. Selain daripada Palestin ataupun Masjidil Aqsa menjadi transit, tempat singgah, tempat rehatnya Rasulullah semasa dalam perjalanan Isra' Mi'raj. Dan 24 orang Nabi pernah turun ke Masjidil Aqsa dan solat sunat dengan Nabi, dan Nabi menjadi imamnya. Bermakna itu yang dikatakan bumi paling berkah, paling suci. Berita bumi paling suci dan paling berkah ini ada dalam kitab orang Yahudi, ada kitab apa kita kata orang Kristian, dan paling utama ada dalam surah Isra', maknanya surah Jibril, surah Isra' Mi'raj. Okay, Maha Suci Allah yang menjalankan hambanya. Okay, surah Isra' ayat 1. Ini hubungan langsung antara Masjidil Aqsa dengan para Nabi. Kemudian Masjidil Aqsa ditawan oleh orang Kristian dan juga azunya orang Yahudi. Dan akhirnya dapat dirampas semula oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar pernah datang untuk menyelamatkan kelompok-kelompok yang cuba untuk membawa dakwah. Itu maknanya Sayyidina Umar pernah sampai, Sayyidina Abu Bakar pernah sampai. Okay, akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi di antara panglima perang yang dipilih untuk berjuang juga membaiki, dan sebab itu ada 5-6 ribu pun apa kita kata pahlawan-pahlawan Islam yang gugur di sana. Di tempat-tempat ibadah, tempat Yahudi ada, tempat Kristian ada, tempat orang Islam ada. Dan hari ini kalau kita kata orang Yahudi ada tempat dinding ratapan tapi separuh dah diruntuhkan. Apa sebab Masjidil Aqsa itu atau kawasan Masjidil Haram itu, Masjidil Haram pula, apa kata Palestin itu diruntuh kerana dipercayai orang-orang Jews atau orang Juzi ataupun orang Israel percaya bahawa di bawah bumi itu tersimpannya harta karun Nabi Sulaiman. Korek tapi setakat ini belum jumpa. Sebab itu banyak runtuhan-runtuhan dibuat kerana sudah digali semua di bawah. Termasuklah tadi bangunan yang ada tembok ratapan untuk orang Yahudi. Tembok ratapan itu semua orang Yahudi datang tulis nama, menangis itu. Aku banyak dosa, aku dah buat ini, buat itu, buat ini, dan dengan harapan bila meratap ke dinding itu, tulis nama ke dinding itu, ampun, dosanya diampun. Peristiwa ini dilihat oleh 3 orang pemuda dari Universiti Harvard. Kenapa lah orang mengadu kat tembok? Mereka pembalik akhirnya cipta Facebook. Okay. Facebook tu dicipta oleh 3 pemuda dari Universiti Harvard setelah mereka melihat dinding ratapan itu. Kenapalah kat dinding? Bukan boleh bercakap, bukan tahu. Jadi mereka mendapat idea buat Facebook. Baik cakap kat Facebook, mesti ada orang jawab. Betul tak? Mesti ada orang respon, betul? Itu kata mereka. Sedangkan dia tidak tahu amalan suci itu. Kemudian kita kata apa lagi? Maka itu secara ringkasnya, secara sikitnya lah, kiblat paling utama ialah kita terhutang kerana adanya kiblat, kedua sebagai tempat singgah untuk Isra' Mi'raj. Maka kalau ditanya, minta semua mak-mak, ayah-ayah boleh cerita dengan anak kenapa kita sibuk pasal Palestin. Kenapa kita mesti terlibat dengan Palestin? Dan mengapa kita mesti ada jiwa jihad sebagaimana yang dimiliki oleh orang-orang wanita-wanita Palestin. Okay? Itu secara ringkas.